alhamdulillah hari ini kita telah berjaya mengadakan satu program KPT Outreach at Perlis yang mana kita melibatkan beberapa universiti, UNIMAP, UiTM, UUM juga. Program ini menyasarkan khidmat masyarakat kepada komuniti dan telah memberikan ruang untuk mahasiswa berkhidmat kepada komuniti. Kami ada menyediakan pelbagai aktiviti, cat masjid, minyak hitam, putih rambut, keroyong untuk membersihkan kubur. So, saya rasa daripada program seperti ini, even mahasiswa pun dapat connect dengan komuniti setempat, especially di Perlis ni. Kita juga telah menyampaikan arahan seluruh hati kepada pelajar baru diploma UNIMAP. Jadi, terima kasih kepada YBM kerana sudi turun ke Perlis. Antara dasar dan juga penekanan yang baru yang akan kita berikan juga ialah kepada bidang-bidang tibet ini. Saya telah pun maklumkan kepada UPU, pelajar-pelajar itu dapat kita klasifikasikan mengikut kecenderungan-kecenderungan mereka. Yang ini saya maksudkan ialah bagi kategori yang tibet ini. Okay, contoh dalam bidang teknikal, dalam bidang AI, dalam kategori yang lain, kita membuka ruang itu. Mungkin kita perlu menyebarluaskan lagi akan peri pentingnya tibet ini dalam pembangunan negara. Memerlukan pengajian dalam bidang teknikal yang diperlukan oleh negara. Terima kasih, YBM.